Check the mic and make sure it sound right, boys. Okay, kita tengok spot baru. Spot kolam tebiar. Spot kolam tebiar ni. Okey eh. Dia kena bawah macam tu. Nangkap elok tu. Nangkap tu. Okey. Nampak? Okey eh. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dah. Nampak? Banyak ikan tu. Video. Wah. Jauh pergi. Dia lah tepat kan? Awal sangat. Bagilah selam dulu. Allah Akbar, 2 kali lah. Salah. Okey. Ya, ni. Berat dah. Nampak? Dia macam ni lah. Yang tadi tu terlalu laju sangat. Tu okey. Kan? Agak nak usaha. Dia sangkut kau. Akhirnya. Yo. Oh no! Set. Strike koyum, strike. Tangkap. Allah. Tak ah. Dah kayu lah. Dari kai. Okey. Tengok asal bahaya tu pasal apa? Ada pokok. Betul. Jangan nak beli kot, boleh beli kot. Jom. Bagilah kadang ada banyak itu ada dah bagi tu. Tadi tak.
Faham lah. Bodoh. Kolam banyak ikan tapi lucu semua. Tak nampak ikan pun. Oh, tu dah. Siapa kata tak ada? Siapa kata tak ada? Ayum. Aduh. Ah. Wuhuhuhu. Okey. Nanti ya. Kecil kita release lah. Yo. Yalah, kita release. Okey. Jadi ada video Boleh lah. Okey, kita lepaskan balik. Ya. Release ekor. Try. Okey. Ya, dia. Sekali lagi koyom. Okey, sekali lagi koyom. Oi. Jangan sedap. Kan ori nak benar. Okey lah. Attack. Okey lah. Hidup pelan-pelan 1, 2, 3 tau. Okey, tengok ni koyom. Sekali lagi. Okey. Boleh balik bila seronok dah. Bukan ikan matahari lagi dia seronok lah. Okey, sekali lagi. Rekaman. Okey, lawa. Angkut ni. Alemok, betul-betul nampak besar tu. Aduh, betul lalu depan dia tangkap oi. Sat. Aduh. Ada rupanya. Koyom bagi tegak boleh? Koyom. Bagi tegak lah. Nampak dia menyorok seperti tu. Lalu depan dia tangkap tu. Oi. Jangan. Aduh. Ya, okey. Aduh. Ni. Tarik. Jangan tarik. Putih. Putih lah. Lepas tu lah kena turun. Ada ikan. Ini awak tunggu tu. Tak ada tu. Aduh, bisa berenang ni. Ui. Jangan tarik. Ikan tak? Aduh. Tarik ya.
ikan yang kita dapat tadi kita buat masak juga untuk makan tengah hari. Terbaik, ya. Nampak menyelerakan.